Dapat. Aku cuti. Ayah. Tapi dia gunting. Terbaik. Lambat-lambat sikit, lambat-lambat sikit. Lambat-lambat sikit.
Nanti mau mana? Petang-petang. Seronok nampak. Tak ada. Tepi sikit. Oh. Boleh. RM1. Jenuh dia je ni. Tak suka. Banyak benda ayam. Selepas hujan. Hai. Wah. Ya. Sampai jambatan ke? Nak pergi tempat jahit lain tu boleh ke? Nak kita balak boleh tak? Balak lah. Super nasty. Shut up. I wash my hands.